Di zaman dahulu kala, hutan belantara aman sentosa. Unggas dan margas tua bebas berbicara, meramaikan irama buana. Masing-masing dapat bertutur dan mengerti, walaupun jenis dan puak berlainan. Demikian faedahnya jika hanya satu bahasa rasmi didaulat dan dipergunakan dalam penghidupan. Aku sayang padamu, Dinda. Iya, mungkin demikian burung ini berbisik mesra. Dan nun di tepi sungai, sepasang sang kancil bercermin diri. Tuhan mencipta alam ini begini permai, untuk kita nikmati dan insafi kebesaran ilahi. Harimau yang terkenal ganas senantiasa waspada mencari mangsa. Yang lemah senantiasa cemas, perlukan perlindungan setiap masa. Demikian resam hidup dan dunia. Yang bodoh mangsa si pandai, yang lemah mangsa si gagah. Siapa cepat, dia dapat. Siapa lambat, dia kecewa. Siapa malas, hidupnya sia-sia. Al-Faisah, kata sahibul hikayat, pada suatu hari yang terang cuaca, berlakulah peristiwa untuk tauladan buat pedoman hidup kita masa depan. Supaya janganlah mudah tertipu dengan pujian, jangan lekas lupakan diri dengan sanjungan. Kerana tiap sesuatu yang berlaku ada sebab-sebab dan tujuan yang tertentu. Seperti kata pepatah, kalau tak ada sebab musabab, masa kan tempua bersarang rendah. Dan jangan memandang hina pada yang rendah, kerana pucuk yang tinggi menjulang awan ditanggung oleh pangkal yang terbenam di tanah. Dan ada kalanya dari yang rendah lahir fikiran-fikiran yang bermutu nilaian. Konon, menurut cerita orang yang terdahulu, dengan pujian, kerbau yang bodoh dapat ditipu. Mujulah sang kancil bijak memberi pertolongan. Begini mula kisahnya. Tolong, tolong. Aduh, kasihan inilah aku. Matilah aku. Kenapa? Tak nampak kan kau? Apa terjadi pada diri aku? Tolonglah angkatkan dah ni. Macam mana aku nak angkat? Dah tu berat. Kau bukan tak tahu. Aku tak tangan. Hei, kawan. Kau ada tanduk yang begitu cantik yang belum pernah aku lihat selama ni. Kau besar, gagah, tiada bandingan. Masuklah tanduk bawah dahan ni dan buanglah dari tengkukku sang sempur. Baiklah, aku akan tolong kau kawan. Tunggulah kejap.
Terima kasih Sang Sempuh. Kau sungguh budiman. Hei, apa ini Sang Pedal? Lepaskan kakiku. Aku telah tolong kau, bukan? Lepaskanlah. Beginikah kau membalas budi? Tapi Sempuh, aku nak hidup juga. Kau tak ada jodoh macam kau ni, bagaimana aku nak hidup? Kau tak ada as. Lepaskanlah aku. Tolong. Tolong. Berdoa lah. Sekejap lagi kau akan mati. Tolong. Tolong. Sempoh, kenapa mengerang? Tak kenalkah dunia ini? Kebaikan selalu berbalas dengan kejahatan. Tak sedarkah kau? Dunia ini kau tahu, penuh dengan bermacam-macam penipuan. Si bodoh macam kau lah, selalu jadi mangsa. Ha, bila dah terkena, kau menangis minta tolong. Eh? Lihat tu. Mari kita tanya tikar buruk yang hanyut itu. Hei, tikar buruk. Benarkah kebaikan selalu berbalas dengan kejahatan? Ya, memang benar. Lihat diriku ini. Masa aku baru boleh digunakan. Aku dijaga dan disayangi. Sekarang, bila sudah buruk, aku tak berguna lagi. Lalu dibuang begini hina. Hai, beginilah. Dunia penuh kekejaman dan kepalsuan. Ha, Sang Sempoh. Insafkah kau? Aku tak. Lala, berdoa lah lekas. Akulah Faris. Usahlah nangis, Sang Sempoh. Sang Bedal melakukan kebiasaan dunia hari ini. Membalas budi dengan kejahatan. Itulah corak dunia hari ini. Mengerti? Hei, Sang Bedal. Aku tak percaya. Ah, tahu saya apa lagi? Sang Sempoh, benarkah kau telah menolong Sang Bedal itu, ha? Ya, memang benar. Bohong, aku tak percaya. Bagaimana kau dapat mengangkat dahannya seberat itu dari tengkoknya? Ya, aku tolong dia. Aku tolong dia. Bagaimana? Hei, Sang Bedal. Aku tahu kau bijak. Cuba lepaskan kaki si bodoh itu sebentar. Aku nak lihat bagaimana dia menolong kau. Kau tahu saya, ya? Baiklah. Tunduklah, Sang Sempoh. Tapi ingat, jangan lama-lama letak dahan tu atas tengkuk aku ni, ya? Yalah.
Hei, hei, ingat perjanjian kita. Jangan, jangan. Lama, lama. Ya, ya. Aku tahu. Ha, apa lagi bodoh? Pergilah lari selamatkan nyawa kau sebelum si ganas ini dapat menangkap kaki kau sekali lagi. Dan ingatlah, fikiran pelita hidup kita. Ha, rasalah pahit manis akibat perbuatan sendiri. Bagus tak? Demikianlah kisah berlaku untuk tauladan buat menungan kita bersama. Yang baik diturut, yang buruk jadikan sempadan. Agar hidup mulia, berbudi dan sempurna artinya.